kita akan bina pengguna. So sekarang ni bina pengguna tak ada lagi, sama dengan yang tadi. So kita akan bina, create new, touch document, ada menu, sekejap, pengguna.php, paste, tekan nama dia, pen.p, right. Sekarang refresh, buka. Ok, sebab kita tengok dia tak ada .php, so kat code index ada problem, tak ada php kat sini. Ok, php Allah. So dia tekan, sekejap, refresh. Ok, sudah php, sudah blank sebab tak isi apa-apa lagi. Ini bersama, dia blank. So sekarang kita nak buat untuk buat daftar pinjaman dulu. Kita tak buat lagi media pengguna. Ok, create new, daftar pinjaman .php. Yes. Oh, kita tekan tutup. Ok, so kita buka daftar pinjaman. Alright, so kat daftar pinjaman ni kita ada title daftar pinjaman, kita ada label, kita juga input, daftar. Ok, so kita mulakan kod dia, basic HTML. Lepas tu kita ada video 1, daftar pinjaman. Lepas tu kita buat body, kita buat label. So label kod murid, kita label. Ok, kita buat localhost / daftar pinjaman .php. Ok, sudah dah pinjaman kod murid, ini label dia. Ini bagi tengah, center, tutup center. So kalau saya tutup kat sini, yang ni dia tak kat center sebab kita tutup selepas hidung ni. So gambar ni dia sangkut kat tepi. Kalau kita tukar, kita letak kat bawah, ini kat sini. So label bang kan kat tengah. Right. So lepas label, masukkan input. So input type text. Ok, ok, kod murid dan input type text. So kita copy. Ok, so kod murid, kod barang, lepas tu quantity, tarikh, masa. Okay. So kenapa tak ada kod pinjaman kat sini? So sebab pinjaman tu dia unik, dan sebab kita buat auto increment tadi, so dia auto generate nombor tu. So kita tak payah nak reka kod sendiri sebab dia dah automatic akan bagi kod untuk setiap pinjaman. Right. Refresh. So dah ada. Nak bawa dia ke bawah, kita guna kod PR. Yang terakhir ialah daftar. So input type. So kita gunakan submit. Value daftar. Ok, so untuk masa type dia kita tukar jadi time, tarikh,
jadi tick. Okay, so kita tutup. Right, so ni dia punya daftar je lah. So untuk daftar kita boleh macam kita buat button kalau nak buat lah. So head, style, copy style button ni. Tak apa, kita copy je semua ni dan dia background sekali. Ok, tutup style, tutup head. Right, so daftar masih tak berubah sebab tak ada kelas. Kelas button. Ok, sudah tukar. Tukar warna jadi hitam. Tapi ni terus search hitam. Kosong. Ok, kita nak kena kecilkan pun boleh. Kita buat 10 32. Ok, so dia tak ada kecil. Ok, kalau korang nak tengok perubahan senang, kau inspect, tekan ni, tekan kat daftar, lepas tu kau boleh main kat sini. Contohlah buka 11 1 itulah. Macam lepas korang dah kalau korang nak guna tetapan yang korang dah tukar tu, just macam contohlah kita nak guna 13 kan, kita refresh, dia akan balik semula kepada asal dia. So korang nak senang pada 13 ni, kalau korang dah selesai dengan tetapan ni, korang bagi kat sini, lepas tu korang tukar apa yang sepatutnya korang tukar. So macam tu kat 13, kita refresh, dia akan kekal. So 13. So tu cara senang lah korang nak tengok live punya perubahan. Kalau korang tak tahu lah apa korang buat.